supper dengan orang-orang kat rumah kita. Oh, banyak ni. Kerja pakai apa? Sekanda. Sekanda. Mana-mana? Alah, baby rindu dah, cik-cik. Cik-cik kat Kelantan. Jangan buat macam tu. Buat gini. Kelantan okey, best. Cik-cik. Cik-cik kat Kelantan, baby kau orang Kelantan. Anak Kelantan saya, betul? Angkat tangan, siapa anak Kelantan? Ya ke? Kau Pinang? Oh, oh, nak bagi tahu babar ni. Yeay! Kelantan dan Penang. Tapi yang mana satu lagi seronok? Dua-dua. Yeay! Cakap Jaden anak Kelantan. Cakap cepat. Cepat. Yeay! Kelate ke Cik Kelate, boh? Jaden anak Kelate. Cik Kelate, boh? Cepat. Tak anak. Kita orang Kelate. Okay. Ni lovebird. Siapa punya lovebird ni, baby? Baby? Saya punya. Wow, ni lovebird. Oh, Intan. Ya, dia punya. Eh, dia jenis tak nak pergi. Ya, nak pergi. Sekarang baby nak pergi ziarah arnak. Dia ziarah dia. Ini melawat. Ambil gambar. Ni nama apa, Bi? Nama apa anak ni? Baby tak bagi nama dia. Oh, tak bagi nama. Bagilah nama dia ni Blackie to Whitey. Boleh? Okay. Hi, Blackie and Whitey. It's not really white, but it's okay lah. Gitu. Boleh? Tapi, agak dia kecil masa ni. Sekarang dah besar. Wow, baby pandai jaga dia. Baby dia bagi dia makan, ya? Baby jaga dia sampai besar. Wow, alhamdulillah. InsyaAllah, baby. Bagus sungguh, baby. Baby memang anak yang baik dan anak yang soleh pandai jaga binatang. Ni lagi. Ha, nanti baby besar, baby nak ada apa? Ada arnab. Arnab lagi? Ada. Semua binatang ada? Baby. Baby masak apa? Baby masak nanti makan. Cek. Ha? Baiklah baby. Kari baba dia lah ni. Baba pandai masak tak? Tak pandai. Tak pandai. Baba pandai masak, Pak Mak Western, betul? Yeah. Oh, okey. Uish, kereta siapa tu, Bi? Kereta motor. Oh, salah.